Pokok kembang semangkuk merupakan sejenis tumbuhan yang terdapat di hutan Malaysia serta negara-negara ASEAN yang lain. Nama botaninya ialah Schephium longiflorum. Terdapat 4 jenis spesies pokok kembang semangkuk yang terdapat di semenanjung Malaysia. Spesies utama termasuklah S. linearicarpum, S. longiflorum, S. macropodum dan S. schephigerum. Tumbuhan yang tergolong dalam keluarga Stachiuliaceae ini merupakan sejenis pokok balak dan banyak ditemui di dalam hutan hujan tropika dan di kawasan bertanah rendah, terutamanya di semenanjung Malaysia, Thailand dan Myanmar. Setiap spesies pokok mempunyai ketinggian yang berbeza, begitu juga dengan bentuk daun antara setiap spesies turut berbeza. Biji kembang semangkuk mengandungi lebih kurang 60% pesorin, bahan gam atau musilaj. Kulit biji yang kering lazimnya mengandungi 4.5% protein, 24% pentosan dan 40% karbohidrat. Selalunya biji kembang semangkuk akan direndam dalam air dan dicampurkan air gula lalu dijadikan minuman. Batang pokok kembang semangkuk yang agak ringan amat sesuai dibuat papan lapis, perabot, tangga, kotak, lantai lamina dan bilah mancis. Selain itu, kulit kayu pokok kembang semangkuk juga dikatakan mempunyai khasiat ubatan, terutamanya untuk merawat disenteri, pendarahan rahim dan melawaskan pembuangan air kecil. Caranya adalah dengan mencampurkan kulit kayu dengan bahan herba lain dan kemudiannya direbus dan air tersebut kemudiannya diminum. Selain sedap diminum, biji kembang semangkuk juga dikatakan mempunyai khasiat ubatan yang tertentu. Biji kembang semangkuk dikatakan boleh direndam dalam air dan tisu buah yang kembang berwarna coklat diminum bersama air. Ia boleh digunakan bersama biji selasih dan getah anggur yang mempunyai kesan yang sama. Ramuan ini dikatakan mampu dijadikan sebagai ubat untuk merawat asma, batuk kering, buasir, pelbagai jenis demam panas, pendarahan dan usus, cirit-birit dan disenteri. Bijinya juga dipercayai boleh dibuat teh herba untuk merawat bronkitis dan juga dijadikan ubat luaran. Selalunya air rendaman kembang semangkuk perlu diembunkan semalaman sebelum diminum keesokan harinya. Jadi, jom kita sama-sama amalkan pengambilan kembang semangkuk yang banyak khasiat untuk tubuh badan. Bagaimanapun, jangan berlebih-lebihan. Apa jua makanan sekalipun, jika diambil secara berlebihan akan menjadi racun dalam badan. Untuk perkongsian, jom subscribe Herbal DT Channel ini. Kami akan kongsikan pelbagai jenis kebaikan herba yang lain. Jumpa lagi untuk video yang akan datang hanya di Herbal DT Channel. Sihat-sihat selalu!